Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ha, lepas satu-satu. Berita terkini yang mengejutkan lagi seluruh Malaysia. 11 adun kali ini berada dalam masalah besar. 11 adun ini memang dalam masalah besar menjelang pilihan raya negeri untuk 6 buah negeri di Semenanjung Malaysia. 11 adun ini adalah adun-adun yang memang bahayalah, dalam keadaan bahayalah. Nasib baik ini berlaku di Sabah. Parti Warisan tetap akan mengambil tindakan untuk mengheret 11 ahli Dewan Undangan Negeri adun daripada Warisan yang telah keluar daripada parti itu ke mahkamah. Nah, presidennya Dato' Sri Muhammad Syafiq Abdal berkata tindakan akan diambil ke atas kesalahan mereka semua ini yang dikatakan telah melanggar syarat perjanjian yang telah ditandatangani bersama dengan Parti Warisan. Katanya, kita membayar adun-adun yang telah melompat, bayar deposit, bayar peguam, bayar perbelanjaannya dalam kempen. Lepas itu senang-senang dia melompat. Nah, kata Syafiq Abdal, apabila berlaku kepada terhadap Zuraida, iaitu bekas naib presiden PKR Datuk Zuraida Kamarudin, yang mana mahkamah memutuskan beliau kalah teruk dan beliau diarahkan untuk membayar 10 juta ringgit Malaysia kepada PKR walaupun mereka kata tiada tanda tangan. Walaupun Zuraida kata tak ada tanda tangan, tapi akhirnya mahkamah kata Zuraida kena bayar 10 juta kepada PKR. Ada tanda tangan tetapi mungkin tidak mematuhi beberapa syarat-syarat yang termaktub. Tetapi kalau saya dengar keputusan hakim itu, dia melompat. Hukuman perlu ada kerana bukan mereka yang berbelanja, tetapi kita, iaitu parti yang telah mengeluarkan wang untuk bendera, wang untuk deposit, wang untuk berkempen. Katanya dalam satu sidang akbar di Flat Tanjung Aru di sini pada Sabtu, beliau berkata demikian kepada pemberitah ketika beliau ditanya mengenai perkembangan terhadap tindakan mahkamah kepada 11 adun yang keluar daripada Warisan. Beliau menegaskan bahawa kesemua adun itu telah pun sah melanggar kontrak perjanjian dan pampasan perlu diberikan kepada parti. Katanya, bon kami ada. Bukan hanya berbentuk kewangan dan ia bukan hanya mengenai wang, tetapi kita mahu kawasan Dewan Undangan Negeri DUN itu dikosongkan dan itu yang menjadi keutamaan kita, katanya. Tetapi sejak ada keputusan pampasan juga perlu diberikan kepada parti dan jika boleh diberikan kepada yang lain, kenapa tidak diberikan kepada kita, katanya. Muhammad Syafiq berkata kes pertama membabitkan adun sebatik Hasan A. Ghani P.G. Amir setakat ini dalam proses rayuan. Kes lain, oleh kerana sudah ada keputusan terhadap Zuraida, maka kita akan lihat bagaimana keadaannya. Mungkin boleh bila dikatakan tiada bon, tetapi bon bukan hanya tentang wang dan itu harus dilihat, katanya. 10 lagi adun yang keluar daripada Warisan ialah adun Sansindumin,
Datuk Dr. Yusuf Yaakob, Datuk Peter Anthony, Juil Nuantim, Datuk Muhammadin Ketapi dan Rina Jainal. Mereka semua ini mewakili Adun Sindumin, Adun Melalap, Adun Limbahau, Adun Segama dan Adun Kukusan. Selain daripada itu, ada beberapa lagi, yaitu Nur Azlina Arif, Muhammad Muhammarin, Chong Chen Bin, Datuk Awang Ahmad Shah Sahari dan Hugh Wun Zin. Mereka semua ini telah menang ataupun mereka mewakili warisan di Kunak, di Banggi, di Tanjung Kapur, di Petagas dan di Karamunting. Tapi selepas itu mereka melompat parti meninggalkan warisan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang patut pun Syafie Abdal marah. Memang patut pun Syafie Abdal tak puas hati. Kerana mereka semua ini seperti kata orang, kacang lupakan kulit. Sudah menang baru nak tinggalkan parti. Sebelum itu bukan main lagi, mungkin merayu-rayu supaya dicalonkan, mungkin sajalah. Yalah, siapa yang tidak mau kena calon kan? Sudah jadi calon dan mungkin menang, tinggalkan pula parti. Yang berkempennya dulu duit siapa? Siapa yang beli bendera? Siapa yang bayar deposit? Yang itu yang perlu dijawab. Sebab itulah yang disebut oleh Syafie Abdal, bekas Ketua Menteri Negeri Sabah. Nasib baik sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya fikir benda-benda begini susah untuk berulang semula. Kerana sudah ada akta, akta pindaan perlembagaan yang baru untuk menghalang ahli-ahli politik daripada melompat parti. Kali ini baguslah, sebab kita tahu kalau mereka sudah menang kepada parti tertentu, mereka kena kekal di sana. Kecualilah mereka dipecatkah, digugurkan keahliankah, mungkin itu lain cerita. Kita harap pada pilihan raya negeri kali ini, 6 buah negeri di semenanjung Malaysia, mereka semua akan tetap setia dan kekal dengan parti politik yang mereka sertai atau mereka tandingi. Kerana itu saja yang boleh menjamin kestabilan politik negara Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan jadi kacang lupakan kulit. Jangan jadi katak si katak lompat. Walaupun sekarang musim hujan. Musim hujan dan semakin dekat musim PRN, iaitu musim paling banyak katak. Kalau dululah, sekarang musim katak sudah berakhir. Kita jumpa lagi. Bye-bye.